Ya, baik Auda, kita mengikuti dalam segmen Astrawani dan pagi ini kita akan mengikuti dalam tajuk Kenapa Berteater. Dan pagi ini kita bersama dengan Yang Mulia Tuan Zefri Arif, iaitu Jurutankuasa Tadbir Persatuan Astrawani, dan beliau telah pun sebetulnya bersama dengan kita menerusi aplikasi Zoom ya. Terus saja kita sapa beliau. Alhamdulillah, bersama kita Tuan Zefri Arif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Pak Limo dan Nurintan serta para pelayar dan juga penonton di TV Rampai Pagi. Alhamdulillah. Pagi ini. Apa kabarnya Tuan Zefri Arif? Sihat? Alhamdulillah sihat-sihat. Begitulah sendaknya. Alhamdulillah. Dan kita diberikan terus kekuatan untuk menjalani ibadah puasa dan juga hal-hal ibadah yang lainnya. Belum terlambat rasanya untuk kita ucapkan selamat menjalani ibadah puasa ya buat Tuan Zefri Arif. Sekarang ni berada di mana ni Tuan? Terima kasih. Sekarang berada di rumah. Yang di ruang tamu rumah saya. Ya. Siraung ke tu di belakang tu? Sebab itu ada. Siraung? Apa tu? Bukan, ini tindulang. Tindulang ni satu tudung dulang. Tudung dulang ya. Satu material budaya yang sangat khas untuk orang Brunei. Kalau yang ada di dalam ini ia digunakan untuk acara yang khusus kan, kata makan beradat, makan ya, ataupun kadang-kadang digunakan untuk menutup gangsa antaran ya. Itulah banyak kegunaan tindulang. Wah, cukup unik sekali ya Tuan Zefri Arif. Jadi Tuan, berbalik kepada tajuk kita hari ini membicarakan mengenai dengan kenapa berteater. Kalau dari fahaman saya, teater ini iaitu satu drama ataupun sketsa yang dilakukan di atas pentas. Betul ke Tuan? Sikit-sikit. Hampir tepat ya. Ya, baik. Ya, jadi Tuan sebagai mukadimah mungkin boleh berkongsi kepada penonton kita apa yang masukkan dengan berteater ini Tuan. Silakan. Baik, terima kasih Falimah dan Nurintan. Ya, banyak orang bertanya apa sebenarnya teater, apa sebenarnya drama. Dan kadang-kadang orang confuse mana satu yang dikatakan teater, mana satu yang dikatakan drama. Malah kadang-kadang kita lihat banyak penggunaan istilah ini sangat mengelirukan dan kadang-kadang orang hanya tahu menggunakannya tapi tidak tahu apa maksudnya sebenarnya. Baik, dalam bentuk keterangan yang lebih ringkas secara akademia, teater itu merupakan satu bentuk persembahan yang ditonton, maksudnya apa sih bentuk yang ditonton? Termasuk yang tadi kalau kita rujuk pada program sebelum ini ada demo masak-masakan ya. Itu juga boleh dikatakan sebagai satu kegiatan berteater. Jadi konsep berteater itu ialah adanya orang yang mempersembahkan satu gerak laku untuk ditonton oleh orang lain pada satu ruang tertentu. Jadi begitulah dalam konteks yang paling mudah, iaitu adanya pelaku, adanya penonton dan adanya ruang. Jadi dalam konteks berteater ini ia akan menghubungkan banyak perkara lain lagi seperti hal-hal teknikal, hal-hal yang dikatakan fundamental. Iaitu hal fundamental itu ialah pokok cerita ataupun satu naratif yang dibawakan oleh seorang penteater ataupun seorang pelakon ataupun seorang penyampai ataupun seorang pelaku. Jadi dalam konteks ini kita lihat berteater itu sangat penting ya, kerana dalam kegiatan sosialisasi, iaitu dalam kegiatan masyarakat, manusia bertendensi untuk berinteraksi dan berkomunikasi. Kerana tendensi interaksi dan komunikasi ini menyebabkan ada satu perlakuan ataupun satu gerak laku yang menghubungkan tentang satu proses yang dikatakan lakonan semula, lakonan berfokus, lakonan bertendensi. Jadi itulah, kita lihat bahawa kalau kita lihat kehidupan sebenarnya, kehidupan ini, kita dibumbui oleh banyak insiden-insiden ataupun perkara yang berlaku dalam satu waktu. Jadi kalau kita dalam konteks dunia real ya, kita akan menyaksikan macam-macam perkara. Kita akan mendengar macam-macam perkara. Kita akan membaca banyak perkara. Malah dalam satu waktu itu kita boleh menghubungkan ke semua perkara itu. Apa yang dilihat, apa yang didengar, apa yang dirasa, apa yang dibaca dan macam-macam lagi. Jadi kita lihat bahawa dalam kehidupan sebenarnya suatu itu dilihat sebagai fitrah ya, berlaku secara fitrah. Kerana kita tidak merancang, kita tidak melakukannya. Kalaupun kita merancang, mungkin barangkali rancangan itu mungkin tidak terlaksana seperti apa yang kita mahukan. Dan ini merupakan satu fitrah. Tetapi dalam konteks berteater, dalam
dalam makna yang kita maksudkan di sini ialah satu proses melakukan gerak kerja yang bertendensi untuk melakukan suatu bentuk persembahan kepada khalayak ataupun pada umum, pada orang ramai. Jadi itulah konsep berteater yang kita maksudkan dalam konteks akademia dan dalam konteks praktisnya. Baik ya, itulah yang dimaksudkan dengan teater. Jadi maksud Intan tadi ianya indah semestinya dilakukan di atas pentas lah ni ya, Tuan Zafri Arif ya. Ya betul, Di mana-mana. Sekarang ini pun saya sedang berteater di rumah. Kita boleh berteater di gares, di dapur, di pejabat, di belakang rumah. Kerana kita lihat bang, belakang rumah. Kerana proses lakonan ini ia boleh saja dibuat di bila-bila masa. Kerana setiap orang pasti ada elemen lakonan dalam kehidupannya. Kita lihatlah kalau kita bangun tidur, kita pun barangkali kena menggeliat kerana kita tidak mahu kelihatan seperti lemah, kita pun berlaku seperti orang sihat apabila berada di depan khalayak, padahal kita letih, ngantuk dan macam-macam lagi. Tapi kerana untuk menghadirkan diri kita sebagai seorang yang sihat, maka kita pun seperti mungkin barangkali saya selepas ini tertidur balik. Mungkinlah. Jadi siapa yang terlibat ni dengan kegiatan berteater ini? Mungkin Tuan Zafri Arif boleh menerangkan. Ini satu soalan yang sangat penting ya. Siapa? Kerana sesuatu itu tidak akan dapat dilakukan tanpa orang atau benda yang menggerakkan. Jadi siapa ini merujuk pada orang ya. Banyaknya pada orang. Walaupun dalam konteks berteater ini boleh saja dilakukan oleh bukan orang. Kerana dalam konteks terkini kegiatan berteater juga telah diambil alih oleh robot ya. Kalau di negara maju itu sudah ada teater robot ya. Maksudnya robot-robot itu sudah berteater ya. Tapi dalam konteks yang kita maksudkan ini, pelaku teater itu ada macam-macam ya. Karena dalam dunia teater itu dia bukan saja melibatkan orang yang berada di depan ataupun di pentas ataupun yang menjadi fokus pada lakonan, tapi juga mereka yang terlibat dalam organisasi tersebut, termasuklah penonton ya. Kalau kita lihat dalam satu struktur mekanisme teater itu, ia boleh dipecahkan kepada beberapa strata dan platform. Misal kata platform yang melihat pada kedudukan organisasi kreatif yang di dalamnya adalah setiap pelaku yang bergerak bekerjasama untuk melakukan sebuah teater, termasuklah penulis skrip, penjual tiket, pengurus panggung, pengarah, pelakon, juru makeup, penata busana dan macam-macam lagi. Dan satu lagi di bahagian luar itu ialah orang yang di luar pada organisasi kreatif adalah khalayak atau penonton yang akan menghadirkan diri untuk menyaksikan suatu pertunjukan. Dan di luar lagi ada macam-macam. Ada golongan yang dipanggil sebagai kritikus ataupun pengkritik seni, pengkritik teater. Mungkin barangkali di luar itu ada lagi peniaga, orang yang berurus niaga dengan kegiatan teater. Mungkin di luar itu ada lagi mereka yang akan mempromosi barang-barang yang dikaitkan dengan kegiatan berteater, seperti kata merchandise, jual topi, jual lancana, jual baju, macam-macam lagi. Jadi itulah kita lihat bahawa siapa yang berlaku dalam konteks teater ini macam-macam. Maksudnya keseluruhan masyarakat yang ada di sebuah institusi teater itu turut terlibat sama ya. Yang itu tidak juga memberikan satu batasan bahawa yang terlibat itu hanya dalam konteks parameter lokal, tapi juga mungkin dalam konteks parameter antarabangsa. Baik, sangat luas sekali ya. Jadi maksudnya bukan si pelakon dan juga yang menyaksikan sahaja mereka yang terlibat ya dalam kegiatan berteater ini, sehinggakan yang berjual kitchen, merchandise ya mengenai dengan drama yang dilakukan dan sebagainya, itu adalah mereka yang terlibat sama juga dengan kegiatan berteater ini tadi, Intan. Ya, alhamdulillah. Termasuklah tukang sapu tu. Tukang sapu yang kalau panggung tidak bersih, dewan teater tidak bersih, maka orang akan marah. Jadi perlu ada kebersihan. Jadi mereka juga terlibat sama dalam sebuah organisasi teater dan mereka juga berteater. Ya. Dan seterusnya ni Tuan Zafri Arif ya, kenapakah berteater ini perlu ada tarikan estetik dan juga retorik ni Tuan? Baik, ini satu kefahaman terhadap seni secara liberal secara umum bahawa ada 3 perkara yang perlu dikaitkan. Selain pada estetik, retorik, yang satu lagi adalah
yang dikatakan semantik, semua tik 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 ya. Itu tik tik tik, ini istilah-istilah ya dalam konteks akademi ya, banyak tik tik tik. Tapi bukanlah apa ada lagu tu tik tik lor, ayam bertelur, membaca itu lain lagi ya. Baik. Kenapa estetik? Estetik itu melibatkan tentang hal-hal keindahan. Manusia sukakan yang indah-indah. Maka itu perkara yang indah-indah itu yang dipamerkan dalam sebuah kegiatan berteater itu merujuk kepada macam-macam. Itu yang dikatakan dalam konteks yang lebih besar ialah scenografi. Ya, kepahaman scenografi itu yang melihat hal-hal yang dibentuk dalam konteks visualisasi yang nampak. Ya, termasuklah baju warna apa, termasuk makeup bagaimana, tebalkah, nipiskah, latar belakang terangkah, kabur, lampu suram atau terang. Dan macam-macam lagi. Kerana itu semua adalah hal-hal yang dikatakan scenografi yang melibatkan hal-hal estetik. Dan estetik itu juga akan dikaitkan dengan hal-hal yang dilakukan oleh pelaku tadi. Jadi saya kata bagaimana kegiatan pelaku pada satu ruang tertentu dan juga bagaimana pelaku itu membuat satu gerak kerja secara berterusan dengan satu mekanisme yang tersendiri yang memerlukan satu formula dan juga pendekatan yang tertentu. Kemudian kita lihat retorik ya. Retorik ini dalam konteks akademia ialah satu yang dikatakan sebagai seni pembujukan, iaitu suatu hal yang dikaitkan dengan perkara yang ingin disampaikan secara lebih langsung dan dapat dimengertikan sebagai satu hal yang cuba membujuk ataupun satu perkara yang membolehkan orang terpengaruh ya. Kalau orang berjual itu perlu ada seni retorik ya. Jualkan murah-murah itu. Tapi begitulah dalam konteks seorang teaterawan ataupun seorang pelaku teater, dia harus dapat mempamerkan dirinya, menghadirkan dirinya sebagai seorang yang punya retorik dari segi gaya bahasanya, retorik dari segi gerak lakunya, retorik dari segi keterampilannya. Malah kalau tadi kalau seni memasak itu perlu juga ada retoriknya. Kita tidak boleh barangkali misal kata menyampaikan dalam bentuk yang flat ya, rata. Jadi kalau orang tidak akan mendengar, tapi perlu ada tonasinya turun, perlu ada klimaksnya, perlu ada satu dramatik dalam konteks persembahan. Jadi begitulah. Estetik, retorik itu akan menjadi satu ramuan penting apabila kita melakukan kegiatan berteater. Malah dalam konteks apa yang kita lakukan sekarang ini, misalnya kata dalam konteks penyampai Walimba dan Dorintan dan saya sendiri juga perlu ada satu hubungan retoriknya, perlu ada bagaimana kita akan dapat menyampaikan sesuatu itu dan orang akan terpengaruh, orang akan mengiyakan apa yang kita kata dan orang akan bersetuju dengan apa yang kita sampaikan. Begitulah maksudnya. Baik ya, penerangan berkenaan dengan tarikan estetik dan juga retorik sebentar tadi. Jadi kita ni tahu ya, berteater. Teater ini boleh dilakukan di mana sahaja. Jadi ingin juga kita ni ketahuilah, mungkin ada penerangan lebih lanjut mengenainya, di mana sebenarnya kegiatan berteater ini boleh diadakan. Baik, secara yang lebih kondusif maksudnya tempat teater itu haruslah sesuatu yang selesa, yang boleh dihadiri oleh penonton, orang ramai, kelayak dalam konteks yang baik. Jadi bila kita mengatakan ada satu bentuk tempat yang kondusif itu, maka kita perlu ada satu panggung, perlu ada satu ruang yang membolehkan suatu kegiatan berteater itu dilaksanakan dengan secara yang terbaik dengan mekanisme tertentu. Namun seperti apa yang saya katakan tadi, perkara itu bukanlah satu yang rigid ya. Malah kita boleh berteater di mana saja, di ruang tamu, di ruang bilik kelas, di tangga pejabat, di garis kereta ya. Tetapi konteks ini ia tetap membolehkan orang ramai ataupun khalayak hadir dalam suatu keadaan yang kondusif yang mengikat persembahan itu. Jadi orang akan tetap menonton. Kita ambil contohlah, kalau mungkin barangkali di Brunei agak jam, tapi dulu kalau tahun-tahun 70-an 80-an itu masih ada orang jual ubat di Jalan Arab di tamu jadi ada persembahan, kadang-kadang jual cincin lah, ada persembahan, jadi orang akan beri. Itu juga satu kegiatan berteater ya, secara tidak langsung. Itu memerlukan seorang pelaku itu, seorang penjual itu mempunyai kekuatan retorik dan juga mempunyai estetika dari segi persembahannya agar orang yang hadir itu akan terus akan dapat membeli barang yang dijual. Jadi dalam konteks ini tempat itu haruslah sesuatu yang spesifik ya, agar orang akan dapat menyaksikan dengan secara yang
lebih tenang. Bisa kata tempat duduk yang selesa, pandangan jarak di antara penonton dengan persembahan pentas itu agak baik, tidak terlindung, dan juga kondisi panggung itu memberikan suatu kepahaman bahawa kita sedang menonton sebuah persembahan dan kita harus dapat memberikan perhatian sepenuhnya kepada persembahan itu. Jadi begitulah. Dan orang tidak akan makan kuaci lah, apa bising bercakap bertelefon lagi, tapi menyaksikan persembahan. Maka itu mungkin barangkali ada bezanya di antara konsert ya, konsert dengan teater ya. Kalau konsert itu mungkin barangkali orang boleh uha kiri kanan, tapi dalam konteks teater, tumpuan itu harus jelas ya, agar setiap butir apa yang disampaikan di atas pentas itu dapat diterima dan dapat dihadam oleh penonton dengan baik. Kerana apa yang saya katakan tadi, bahawa teater itu ada suatu hal yang berfokus bertendensi. Ia berbeza dengan apa yang berlaku di luar dalam konteks dunia sebenar. Itu suatu teater fitrah yang macam-macam boleh berlaku dalam satu masa. Tapi dalam konteks teater, ia adalah satu perkara yang difokuskan dan juga perlu ada satu perkara yang sangat menarik perhatian orang ramai agar mereka akan dapat menonton dengan baik. Ya, begitulah. Iya. Dan Tuannya seterusnya, kalau kita ni lihat ya di negara kita Brunei Darussalam ini, bagaimana dengan kedudukan berteater ini, Tuan? Baik, alhamdulillah saya perhatikan sekarang ya, dalam sorotan lebih kurang 30 tahun, memang ada turun naik graf dari segi kegiatan teater di negara kita ya. Tapi dalam sejak akhir-akhir ini, walaupun dalam konteks suasana COVID, adanya usaha-usaha untuk menggiatkan kegiatan ini. Tahun lepas ada dibuat festival teater Brunei ya, yang menghimpunkan kurang 10 pasukan ya. Dan itu satu perkara yang baik. Dan kita lihat ya, sebenarnya kita sudah lama berteater ya, bukan saja dalam konteks tempatan tapi juga di luar negara. Kalau dalam konteks tempatan itu kita boleh sorot kembali pada tahun-tahun 60-an ya. Malah Asrawani sendiri adalah antara yang terlibat secara langsung untuk kegiatan berteater, iaitu membuat persembahan-persembahan pentas di pentas-pentas perayaan seperti Hari Puterahan ke Bawah Duri dan juga hari-hari tertentu. Malah di beberapa individu Asrawani juga terlibat secara langsung dalam kegiatan yang lebih besar, seperti contoh ya, apa yang dibuat oleh Supri Zain ya, iaitu mantan Menteri Agama kita, yang berhormat pernah membuat apa yang dikatakan tatu sempena perubahan Bandar Brunei kepada Malaysia pada tahun 90. Itu satu tatu yang dibuat di Padang Besar ya, sekarang dikenal sebagai Taman Semuda Umar Saifuddin. Dan itu merupakan perkara-perkara yang sangat unik ya. Malah kalau kita lihat lagi, ada lagi satu klimaks yang paling tinggi waktu hari kemerdekaan kita. Kita telah membuat satu pentas bergerak ya, bergerak dari Bandar Muara, Tutong, Temburong, Belait ya, yang melibatkan lebih kurang 1,000 orang pemain. Ya, 1,000 orang pemain juga tatu. Dan selepas itu kita lihat bahawa kita juga terlibat dalam banyak perkara di luar negara. Saya kata pelibatan kita dalam Festival Teater ASEAN pada awal tahun 90-an ya. Kemudian kita juga terlibat dengan Festival Teater ASEAN China di Nanning. Kita juga ada terlibat dengan Youth Theater Festival ya, dan macam-macam lagi festivalnya, termasuklah monolog ASEAN ya. Jadi ini adalah satu perkara yang sangat memberangsangkan dan perlu diberikan satu insentif dan juga satu gelakan kepada mereka yang terlibat agar bakat mereka itu akan terselah dan mereka dapat membawa nama baik bagi negara Brunei Darussalam dan juga mempamerkan apa yang kita cuba pergiatkan, iaitu tentang bagaimana MIB itu merupakan salah satu perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita, yang telah mencorakkan kehidupan kita. Jadi itulah yang perlu kita lihat bahawa penglibatan Brunei Darussalam dan juga pemain-pemain teater di Brunei ini bukan hanya dalam setakat lokal, setakat dalam parameter tempat, tetapi juga telah sampai ke luar negara. Malah dengan menggunakan kegiatan dalam talian ini juga kita telah berinteraksi dengan banyak pemain-pemain dari luar dengan pelbagai platform yang ada. Baik, jadi maksudnya
antarabangsa lah sudah ni ya. Teater orang-orang tempatan Ya, kita sudah. ni. Alhamdulillah. Baik, Tuan Zafri Arif, perbualan kita ni semakin menarik sebenarnya. Tetapi masa sangat mencemburui kita ni. Ya. 9 pagi nanti kita ni akan mengikuti berita. Jadi kita ni terpaksa berpisah di sinilah ya. InsyaAllah ada kesempatan nanti kita akan sambung perbualan ini dengan tajuk yang lain. Mungkin nanti insyaAllah bersama dengan Tuan Zafri Arif ya. Nah. Ya, insyaAllah nanti ini Terkejut saya, Tuan. Teater puppet ya. Teater puppet. Jadi kita tidak sempat untuk apa kita menunjuk cara praktisnya, nantilah lain kali lah, insyaAllah. Ya, insyaAllah ya nanti ya, ada Tuan, kesempatan nanti kita ni akan cuba ya. InsyaAllah. Baik, terima kasih Tuan Zafri Arif perkongsian kenapa berteater. InsyaAllah ada kesempatan bersama lagi di lain waktu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.